Ramai antara audio-audio Daus di dalam YouTube, TikTok, Telegram dan juga lain-lain telah pun meminta Daus untuk review tentang Robo-Advisor RIA yang mana barulah diperkenalkan dalam aplikasi My ASNB ataupun nak mudah app ASB lah kan. So dalam video kali ini Daus akan explain secara detail tentang Robo-Advisor RIA yang baru ini, cara nak register dan pilih fund, perbezaan antara Robo-Advisor ini dan juga ASB yang biasa tu. Apa beza kan? Kita nak tahu benda tu. And Daus juga akan share lah tips untuk korang yang baru nak mula melabur dalam Robo-Advisor RIA ini. Okay, jadi saya rasa kan korang semua dah expert lah dalam pelaburan ASB yang biasa tu. Dah pun dah buat lah video My ASNB untuk invest dalam ASB yang biasa tu. Korang boleh tengok lah video ni kalau korang belum tengok lagi. Jadi bagaimana pula dengan Robo-Advisor RIA yang baru ni? So, kalau korang dah pernah guna Robo-Advisor seperti Y-Invest, Stashaway dan Rais, konsep Robo-Advisor RIA di My ASNB ini adalah samalah sebenarnya. Jadi Robo-Advisor ni adalah seperti seorang personal assistant tapi dalam bentuk digital lah. And then dia akan gunakan algoritma untuk tolong korang uruskan duit pelaburan korang. Mantap tak? Jadi bila korang mula-mula nak guna tu, korang akan kena jawab macam-macam soalan lah. Jadi soalan-soalan ni untuk apa? Untuk bagilah robot advisor ni faham semuanya tentang korang. Seperti dia nak tahu umur korang berapa, and then apa matlamat korang nak capai dengan pelaburan ni. Nak beli kereta ke, nak beli rumah ke, nak pension ke, and then dia nak tahu juga berapa banyak risiko yang sanggup korang ambil. Tapi jangan risaulah, semua ni proses biasa lah, soalan biasa je, bukan soalan exam tu. So dengan ada soalan-soalan tersebut, jawapan-jawapan yang korang bagi, dia akan analisis dan dia tahulah apakah yang paling sesuai untuk korang. Jadi yang bestnya pasal Robo-Advisor ni, dia menawarkan banyak kelebihan lah. Jadi yang first costnya sangat rendah, korang dah tak perlulah membayar duit yang sangat mahal untuk mendapatkan nasihat kewangan, contohnya daripada financial advisor, sebab sangat-sangat mahal lah kos mereka. And then kelebihan dia adalah akses yang sangat-sangat mudah. Korang dah boleh buat semuanya melalui app sahaja. Senanglah korang nak check korang punya pelaburan ataupun nak tambah ke apa-apa ke, semuanya bila-bila masa saja korang buat. Tapi jangan lewat malam sangat lah. And then kelebihan ketiga adalah pengurusan portfolio yang konsisten, sebab dia akan ikut data dan juga algoritma, tak ada campur tangan emosi manusia. Jadi keputusan dia adalah lebih objektif. Jadi sekarang dah nak share lah macam mana korang nak set up dulu Robo-Advisor RIA ini. So first of all, korang kena adalah app My ASNB. Kalau korang tak ada, korang berdownload lah dalam Apple App Store ataupun Google Play Store. And then korang cari yang gambar ni My ASNB. Tengok rating ni tinggi guys. So nampak rating 5 star, rating ni legit lah kan. And then korang download kalau belum download. And then kalau ni first time korang guna, korang kena settlekan lah dia punya KYC, di mana korang perlu ada akan keluar yang macam ni lah. Korang boleh tengok video daripada ASNB ni sendiri. Korang kena masukkan nama korang, and then IC korang, and then nombor telefon korang, and then masukkan nama pengguna, and then masukkan nama korang, jantina, bangsa, and then nombor account bank apa. Yang ni benda-benda basic lah kalau korang baru nak set up first time nak guna. And then korang kena scan lah korang punya IC, and then korang kena buat video selfie. Jadi benda-benda ni dah cover lah dalam video Daus yang sebelum ini. Korang boleh tengok dengan lebih detail lah, sebab ni benda-benda yang sangat basic dan benda yang sama saja. Okay, jadi anda kata korang dah KYC, korang dah register semua. So apa yang tinggal, korang akan nampak interface yang lebih kurang macam saya inilah. Jadi korang nampak ada RIA kat atas ni dan juga RIA di bawah ini. So korang boleh tekanlah mana yang korang suka. Jadi korang kena tekanlah boot your RIA portfolio dekat sini. Kita nak start ni. So tekan get started. Jadi dia cakaplah kat sini, dia akan binakan portfolio untuk korang dalam berapa step saja. Jawab soalan, dapatkan investment portfolio yang khas dicipta untuk kita, and then sit back dan relax sajalah apabila Robo-Advisor kita bekerja lah untuk kita. Jadi tekan view my portfolio. Okay, jadi dia tanya kat sini, adakah korang akan expected untuk withdraw lebih daripada 5% investment korang secara setiap tahun? Dia akan pilih no lah, sebab kita invest memang nak biarkan, tak nak withdraw. And then ada tak income ataupun asset? So kalau ada income, Daud akan jawab yes lah. And then adakah korang sanggup nak ambil risiko yang tinggi? So Daud memang sangat-sangat sanggup ambil risiko yang tinggi lah, melabur kan namanya. And then bila melabur, apakah korang punya kesukaan? So kalau macam Daud akan perhatikan return lah, nama pun melabur kan. Jadi ini untuk Daud lah. Jadi korang kena jawab apa yang bersesuaian dengan korang. Jadi korang punya pengetahuan tentang dunia finance, dunia kewangan ni macam mana? So kalau Daud memang ambil yang ni lah, antara kompeten dan very knowledgeable. Tapi kalau korang tak tahu, jawab je tak tahu. And then dia tanya lagi, apakah korang punya pengalaman dalam membeli dan juga menjual produk punya investment? So kalau korang pernah beli ni semua, korang tulis je lah very experience. Jadi dia tanya, korang rasa stock market ni risky tak? Kalau korang rasa risky, pilih very risky. Kalau rasa very safe lah. So macam Daud yang dah melabur ke dalam S&P 500 to ETF dan juga stok-stok yang lain. So Daud akan pilih antara dua ni lah, somewhat safe dan juga very safe. So Daud akan pilih somewhat safe lah, sebab melabur mostly untung lah, tak tahu kenapa. Maybe Daud lucky lah sebab berada dalam keadaan buruan. Okay, jadi berdasarkan apa yang berlaku sebelum ini, apa yang korang buat apabila korang punya portfolio rugi ataupun floating lah? So korang pilih kat sini. Ada kata korang jual, pilih jual. Macam Daud akan beli lagi banyak lah, purchase more DCA. Jadi berapa lama korang expected untuk invest? Anda korang nak kumpul duit rumah ke? Boleh pilih bawah 5 tahun ni kan? Ataupun korang nak retirement, pilihlah more than 10 years. So Daud pilih yang ni, tekan submit. Jadi berdasarkan soalan tersebut, dia telah pun analisiskan Daus. Jadi dia akan recommendkan portfolio Daus yang very aggressive. So Daud akan tekan continue. Jadi dia terus recommend
recommended yang ini. Betul lah tu kan. Okay, jadi dekat sini dia ada tulis expected return, berapa banyak profit yang dijangkakan, lebih kurang 5.8% dan volatility sebanyak 14.7%. Maknanya senang cerita dia boleh drop 14% lah, lebih kurang macam tu dalam masa setahun. Jadi walaupun begitu, korang sebenarnya boleh scroll ke kanan dan tengoklah macam-macam lagi portfolio yang ada, daripada very safe, very conservative, very safe, and then ada moderate safe, moderate aggressive dan juga very aggressive. Dia macam tu saja. Jadi korang boleh tekan see detail ni untuk tengoklah secara tepat apa yang dilabur dalam tu. So kalau tengok macam saya, very aggressive punya portfolio, dia melabur dalam equity global and then equity Malaysia. Jadi bila kita tengok equity tu bermaksud dia melabur dalam stok lah, senang cerita saham company, cara mudahnya macam tu, dan dia melabur 56% kepada stok dunia global and then stok Malaysia 40%, and then ada 3% lah dalam bond, which is sangat-sangat sikit lah. Kalau saya rasa ala-ala very aggressive baik penuh je kan, kenapa nak ada 3% ni saya pun tak pasti. Jadi kat sini korang boleh main projected punya amount berdasarkan tahun-tahun ni. Anda kata korang pump 10k dan monthly RM1,000 setiap bulan, korang akan nampak lah dia akan naik dengan mencana. Boleh beza nak dekat 2.7 juta lah. Anda kata korang save dekat fixed deposit saja, tapi kalau anda kata masuk dalam very aggressive boleh naik sampai 3.7. Sangat-sangat kau-kau lah sebenarnya. Jadi kita akan compare dengan very conservative. So dah punya expectation dia akan melabur mostly dalam sukuk lah, iaitu bond. Jadi sukuk ni adalah bond yang bersih Islamik. So senang cerita ni patuh syariah lah sebenarnya. Tapi kita boleh nampak lah yang tadi dia berbeza. Very conservative ni pun paling gempak pun hanya menghasilkan 1.8 juta saja, berbanding yang very aggressive tadi lebih kurang 3.7 juta. So memang macam tu lah lumrah dia, low risk, low reward, high risk, high reward. So dah akan pilih lah very aggressive ni. Dia tanya betul ke nak very aggressive? Ya betul, proceed. And then dia tanyalah berapa banyak korang nak deposit. So minimum adalah RM RM100. Nampak warna merah ni kan, barulah boleh deposit. And then di sini pun korang boleh pilih one time ataupun recurring. So maknanya dia akan invest secara berkala ataupun setiap minggu ke setiap bulan. Macam tu lah, ada setiap masa, selang masa. So macam Dawa yang baru nak test ni kan, baru nak fahamkan benda ni macam mana, so Dawa akan masukkan RM100 untuk belajar lah dengan lebih detail. Jadi untuk deposit ni korang akan pakai online banking lah. Okay guys, so Dawa dah buat lah online banking yang macam biasa lah, macam korang bayar FPX tu kan kat Shopee ke apa, sama je lah macam ni. And then kita punya investment in progress sedang berjalan dan sedang diproses lah. So dia dah terima, sedang proses. So apa yang ditunggu sedang waiting for trade execution. And then tekan got it. So macam tu saja guys, dia tak keluar lagi lah. Jadi korang boleh tekan kat sini untuk tengok dengan lebih detail korang punya portfolio dengan lebih tepat. So nampak kat sini pending. So dah tak nak kena tunggulah. Biasanya untuk first time memang akan lama sebab dia nak buka lah korang punya portfolio tu, and then nak transfer duit, beli portfolio tu. Jadi benda ni semua memang akan ambil masa lah. Jadi kalau ikut industri, lebih kurang seminggu ataupun 5 hari bekerja lah untuk dia siapkan semua benda. Jadi untuk SMB RIA ni kita kena tengok dulu lah berapa lama untuk dia siapkan dia punya transaksi tersebut. Nanti dah akan update pada masa depan berapa lama masa yang diambil untuk duit ni selesai transaksi. Jadi dari sini pun rasalah korang mesti confirm tertanya-tanya apakah beza di antara Robo Advisor ni dengan ASB yang biasa tu. So jom kita cuba compare lah kedua-dua ni. So first kali adalah daripada segi pengurusan pelaburan. Jadi Robo Advisor SNB ni dia menggunakan algoritma dan tailor-made khusus kepada setiap individu, manakala ASB ataupun ASB1 ini diuruskan oleh manusia fund manager yang pro lah, hopefully pro lah kan. And then semua orang sama saja. Semua orang ASB1 samalah return, tak ada apa beza. Berbanding RIA ni kan, kalau dua orang guna pun return tak sama guys. Even dia pakai portfolio yang sama pun sebab entry masa yang berbeza. Kalau ni maybe masuk bulan 1 dah untung, ni maybe masuk bulan 12 tak untung-untung lagi. So senang cerita, kalau pakai RIA memang takkan sama, tapi kalau pakai ASB semua orang sama saja dividen dia. Jadi RIA ni dah ibarat macam ada personal financial advisor lah, yang mana dia pandai untuk sesuaikan pelaburan berdasarkan apa yang kita nak dan juga risiko yang kita sanggup ambil. Jadi senang cerita, tak payah pening dah kepala nak fikir macam mana nak diversify pelaburan sebab sistem dah buat semua tu untuk kita. Best kan? Jadi ASB ni memang cara lama, cara yang tradisional, dan kita tak boleh lah customize portfolio ataupun fund pelaburan kita tu secara sendiri. Semua orang diuruskan cara sama rata. Jadi bila kita compare kan, nak access ASB dan juga RIA ni kan, dia sekarang dua-dua dah sama lah sebab dia orang berada di bawah app yang sama iaitu My ASNB. So kalau nak compare pun tak boleh nak compare. Tapi kalau macam dulu, kita kena pergi ke cawangan ASB atau bank lah untuk buka account ASB, untuk deposit, untuk withdraw. Tapi sebabkan sekarang ASB dah ada online di dalam My ASNB, jadi kedua-duanya sama saja. And then kita compare pula tentang fees ataupun kos pelaburan. Jadi untuk RIA, ASNB membuat promosi lah sekarang di mana mereka tidak mengenakan apa sebarang pun yuran pengurusan sampailah ke 31 Disember 2024. Ini bermakna kalau korang invest lah melalui RIA sekarang, korang tak perlu risau pun pasal yuran tambahan sampailah ke tarikh tersebut. Jadi bagi Daud ini antara masa yang bagus lah untuk korang cuba RIA sebab korang boleh jimat sikit duit yuran yang mana boleh menghasilkan kita profit yang lebih banyak lah kan, tak kena bayar fees. Jadi untuk ASB ada fee guys, tapi fee ni tak banyak, lebih kurang 0.25% setahun dan dibayar dalam bentuk percentage lah. Jadi korang tak perlu risau,
amount dividen yang korang dapat tu dia dah tolak siap-siap lah dengan fee yang dikenakan. So anda kata ASB tak ambil fee, lagi banyak lah dividen korang. Tapi siapa je nak buat kerja amal kan? Kita kena create win-win situation. Jadi kan bila kita compare kan secara mudah, Ria ni kan dia macam personal assistant untuk pelaburan yang menggunakan teknologi yang terkini. Objektif dia adalah untuk membuatkan pelaburan menjadi lebih senang dan accessible lah untuk semua orang. Tak kisahlah korang newbie ke ataupun yang dah lama melabur, semua boleh guna. Sebab Ria ni dia automatic lah. Dia boleh handle benda-benda yang macam pemilihan portfolio dan rebalancing tanpa perlu pelabur sendiri turun padang. So kalau korang ni jenis yang tak sure lah nak invest yang kat mana, macam mana semua kan, leceh. So Ria ni memang boleh jadi pilihan yang bagus sebab dia simplifykan banyak benda. Jadi untuk ASB yang biasa pula, dia lebih kepada pelaburan jangka panjang dan yang stabil lah. Sangat-sangat stabil lah. ASB ni adalah sangat-sangat sesuai untuk mereka yang tak nak risiko tinggi, tak nak risiko langsung dan nak mencarikan pulangan yang konsisten lah over time. Jadi dengan ASB korang akan invest dalam portfolio yang mana harga unitnya RM1, tak akan berubah lah harga satu unit tu, dan dapat dividen secara setiap tahun berdasarkan keuntungan yang dihasilkan dalam dana tersebut. So dah nak share lah sedikit tips sebelum korang nak start melabur ke dalam Robo Advisor Ria ni. First korang kena fahamkan betul-betul apakah itu Robo Advisor. Korang kena ingat benda ni walaupun dia robot tapi dia bukan boleh predict masa depan. Tak ada siapa boleh predict masa depan guys. So korang kena fahamkan dulu macam mana dia fungsi baru korang invest. And then kedua, bila korang dapat soalan-soalan daripada Robo Advisor tadi tu macam dah buat tadi kan, korang kena jawab dengan jujur tentang financial situation korang dan berapa banyak risiko yang korang boleh handle. Sebab bantuan yang dia bagi akan base daripada apa yang korang jawab. And then yang ketiga, korang mulakan dengan amount ataupun duit yang kecil. Tak perlu terburu-buru nak labur banyak duit. Korang start kecil-kecil je dulu. Ini bagi korang peluang untuk tengok macam mana Robo Advisor ini bekerja tanpa risiko yang terlalu besar. And then keempat, korang kena monitor jugalah pelaburan korang. Walaupun Robo Advisor ini automatic, korang still kena check lah sekali-sekala sebab kita nak make sure semuanya berjalan lancar dan sesuai lah dengan apa yang korang harapkan. Memang set and forget tapi korang kena tengok lah sikit-sikit. Andai kata korang dah tak suka ke, korang nampak dia macam tak boleh go ke, korang tak yakin ke, daripada situ korang dah start kena analyse dan membuat langkah yang korang rasa betul lah ketika tu. So guys, itu saja pengurusan dah tentang Robo Advisor Ria ini. Dah nak ucapkan jutaan terima kasih lah kepada mereka yang request lah video ni. Saya rasa ramai yang request. So kalau korang ada apa-apa idea lagi nak request, please komen di bahagian bawah. Dah akan cubalah hasilkan video tersebut untuk korang semua. Dan guys, nak minta tolong korang tekan button like dan subscribe untuk push YouTube algoritma untuk share lah video ini kepada lebih ramai orang di luar sana. Kita nak bantu rakyat Malaysia semua menjadi lebih pandai, lebih celik kewangan dan yang paling penting sekali lebih kaya, lebih berduit. Why not? Ada banyak duit kan? So guys, thanks for watching. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.